Okay, guys, ramai tanya soalan ni. Modem and router Jannah boleh masuk semua SIM card ke? Jawapan dia yes. Okay, modem kita bercirikan dah modified, dah sampai meresap modified. Nombor 2-nya memang betul-betul boleh masuk semua SIM card. Dan nombor 3-nya dia tarik data unlimited, bukan tarik data hotspot. Okay, so clear eh? So semua modem yang Jannah jual, semua berciri-cirikan yang 3 ni. Okay, so tak ada kekeliruan dah. So win-win situation antara you buyer and I seller. Alright, so hope semua jelas dengan video penjelasan kali ni. Bye.